Anak selalu batuk-batuk dan batuk tu lama betul nak sembuh. Jadi apa yang saya boleh bagi tahu dalam video ni, saya boleh kongsi anda beberapa suplemen yang sesuai untuk anak-anak kita ambil. Dan bukan saja untuk batuk lah, bantu juga untuk otak, bantu juga untuk kecerdasan dia. Daripada pengalaman saya membesarkan 7 orang anak dan anak saya pun ada masalah yang sama. Jadi saya Min Kamarudin daripada channel Ultimate Vitamin. Kalau anda first time, saya nak minta anda untuk klik butang subscribe dan komen saya dah subscribe. Baik, batuk ni maksudnya berlaku radang di bahagian tekak lah. Berlaku radang di bahagian tekak. So ada beberapa benda yang saya boleh kongsi pada anda. Pertama, kalau anak kita selalu batuk, maksudnya rendahlah imun dia, tahap imun dia rendah. Kena tingkatkan tahap imun dia dengan beberapa produk yang bagus. Semula jadi. Yang pertama ialah vitamin C. Kalau dia boleh telan tablet, bagi dia vitamin C. Vitamin C ni dia bahan asas untuk nak hasilkan antibody tubuh kita. Dia akan lindungi sel kita, baiki sel kita cepat recovery dan ketahanan tinggi. So kalau anda pernah tengok kajian yang dibuat oleh KKM kan, tak silap saya dibagi dalam berapa ribu lah, lupa saya, 4,000 ke 2,000 miligram vitamin C untuk lawan COVID-19. So untuk imun anak-anak kita untuk batuk pun sama. Pertama vitamin C, yang kedua ialah omega. Omega ni dia ada beberapa fungsi yang bagus. Pertama dia anti radang. Anti radang maksudnya dia anti bengkak, anti inflamasi. So kita gatal, anak kita gatal rasa pedih tekak sebab radang lah, berlaku radang. So berlaku radang dia selalu batuk lah. So dan kadang-kadang bukan saja batuk tapi ada kahak juga. Bila kata amal omega, kahak tu boleh cair tau. Tapi ada teknik pengambilan ni lah. Nanti saya akan ajar. Dah sampai produk nanti saya akan ajar macam mana nak cairkan kahak tu. Dan omega ni dia cuba ambil daripada sumber minyak ikan. Sebab EPA dan DHA dia tinggi. Yang kami supply adalah 90% EPA dan DHA. Maksudnya tinggi dah kat pasaran. Paling tinggi. Dekat pasaran ada 40 ke 60% saja. Yang ketiga saya panggil interferon. Interferon ni bagus untuk sistem pertahanan tubuh kita. Bila virus masuk, dia akan alertkan antibody tubuh anak-anak kita dan ready untuk lawan virus tu. Itu kita nak kan. Dan satu lagi lah, saya bagi tahu bonus lah. Satu lagi yang kalau selalu batuk dan ada tonsil, amalkan GLA. GLA dia ada omega 6, dia bantu untuk redakan kita punya tonsil. Dan anak sulung saya ada masalah tonsil yang teruk lah, kerak. Tapi bila lepas amalkan benda-benda ni, 4 produk ni, salah satunya kalau untuk tonsil GLA ni, dia memang sangat-sangat jarang lah kena tonsil. Sangat-sangat jarang. Jadi nak dapatkan boleh hubungi saya di nombor yang tertera di bawah dan boleh klik link di description lah, paling senang. Klik je link WhatsApp, hubungi kami. Assalamualaikum.